Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man wala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan kekuatan untuk menjalani ibadah puasa dan beberapa hari lagi akan datanglah 10 malam terakhir Ramadan. Malam-malam yang dinantikan umat Islam untuk terus pertingkatkan amal ibadah kita demi untuk menyambut hari raya. Betul ya? Demi untuk kita mencari malam Lailatul Qadar. Semoga Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita semua yang ada di sini dan di luar sana dengan malam tersebut, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semua pengampunan dan keafiatannya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala telah mengingatkan kita tentang hakikat kehidupan dunia ini yang tidak sunyi daripada ujian dan juga musibah. Saban hari kita juga dihidangkan dengan pelbagai berita musibah dan ujian yang terpaksa dihadapi oleh ramai manusia di sekeliling kita. Seperti apa? Seperti kekecewaan, kehilangan, kemalangan dan kematian orang yang kita sayangi. Namun di sana terdapat janji-janji yang indah untuk mereka yang berjaya menghadapinya dengan sabar. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 155, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was thamarat wa basyiris sabirin. Kata Allah Subhanahu wa taala, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta, benda dan jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah kabar gembira, berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah memberi kabar gembira, berita gembira kepada orang-orang yang sabar dalam menghadapi ujian yang pasti ini. Maka di sini yang saya kongsikan kepada para jemaah semua keutamaan dan janji Allah untuk orang-orang yang sabar yang terdapat di dalam Al-Quran. Yang pertama, sesungguhnya sabar menganugerahkan kesejahteraan, rahmat dan juga hidayah. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang ujian hidup dan tuntutan bersabar di dalam surah Al-Baqarah ayat 157. Ulaika 'alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kata Allah, mereka itu ialah orang yang dilimpahi dengan berbagai kebaikan dari Tuhan mereka serta rahmatnya, dan mereka itulah orang yang dapat petunjuk hidayahnya. Yang kedua, sesungguhnya sabar di atas musibah menjanjikan penghapusan dosa. Rasulullah SAW mengingatkan kepada kita tentang hakikat ujian dan musibah yang melanda hidup kita, bahawa ia sebenarnya adalah suatu proses pembersihan dosa-dosa kita yang telah disusun indah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu menyedari hakikat ini untuk kuat menghadapi pelbagai musibah dengan sabar dan juga redha. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada seorang mukmin yang ditimpa musibah, sama ada kepayahan, kesusahan, penyakit, kebimbangan, kesedihan, kesakitan maupun duka cita, sehingga duri yang dipijaknya, melainkan semua itu pasti akan menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala menghapuskan dosa-dosanya. Hadis riwayat Ahmad. Kemudian yang ketiga, mendapatkan ganjaran pahala tanpa hisab. Inilah ganjaran hebat yang disediakan bagi orang-orang yang bersabar ketika ditimpa musibah.
Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar ayat 10, "Qul ya ibadiyalladzina amanu taqu rabbakum lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah wa ardullahi wasi'ah innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Kata Allah, katakanlah wahai Muhammad akan firmanku ini kepada orang-orang yang berakal sempurna itu, wahai hamba-hambaku yang beriman, bertakwalah kepada Tuhan kamu. Ingatlah orang yang berbuat baik di dunia ini akan beroleh kebaikan yang sebenar di akhirat. Dan ingatlah bumi Allah ini luas untuk berhijrah sekiranya kamu ditindas. Sesungguhnya orang yang bersabarlah sahaja yang akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira. Dan kemudian keempat, sesungguhnya orang yang sabar akan mendapat kelayakan untuk tinggal di syurga. Kenyataan ini dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd ayat 23 dan 24. Jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kata Allah, yaitu syurga yang kekal yang mereka akan memasukinya bersama-sama orang yang mengerjakan amal soleh dari ibu bapa mereka dan isteri-isteri mereka serta anak-anak mereka. Sedang malaikat-malaikat pula masuk kepada mereka dari tiap-tiap pintu sambil memberi hormat dengan berkata, "Selamat sejahteralah kamu berpanjangan disebabkan kesabaran kamu, maka amatlah baiknya balasan amal kamu di dunia dahulu." Ucapan salam sejahtera para malaikat kepada penghuni syurga pada ayat ini jelas menyebut tentang sebab utama yang melayakkan mereka ditempatkan di syurga, iaitu kesabaran mereka di atas segala kesusahan, kepayahan hidup di dunia ini. Sesungguhnya musibah adalah suatu tuntutan hidup, ketentuan hidup di dunia yang perlu dilayani dengan bersabar. Sabar pula adalah anugerah terindah dari Allah Subhanahu wa taala buat kita semua sebagai hamba-hambanya. Perhatikan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, "Ma u'tiya ahadun 'ata'an khairan wa awsa' min as-sabr." Yang bermaksud tidak ada yang diberi anugerah yang lebih baik dan lebih luas daripada kesabaran. Hadis muttafaqun alaih. Hadis seterusnya, wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. In asabathu sarra'u syakar, fakana lahu khair. Fakana khairan lah. Wa in asabathu dharra'u sabar, fakana khairan lah. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min." Yang bermaksud, sungguh menakjubkan keadaan orang-orang yang beriman. Seluruh urusannya adalah baik untuknya. Jika dia mendapatkan kebaikan, dia bersyukur dan itu baik baginya. Dan jika ditimpa keburukan, dia bersabar dan itu baik untuknya. Dan itu tidak berlaku kepada sesiapa pun kecuali orang yang beriman. Hadis riwayat Muslim. Semoga perkongsian saya yang ringkas ini dapat memberi manfaat kepada hadirin hadirat dan mereka yang menyaksikan atau yang mendengarnya. Dan saya akhiri tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.